<تصفيق> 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهدِهِ الله فلا مُضِلَّ له ومن يُضلِل فلا هاديَ له أشهدُ أن لا إلهَ إلا اللهُ وحده لا شريكَ له وأشهدُ أن محمدًا عبدُهُ ورسولُه لا نبيَّ بعده Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <coughs> Alhamdulillah kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla Berkat taufiknya Izin dan kehendaknya Pada pagi ini sekali lagi kita bersama di dalam majlis ilmu Yang pernah mendapat gelaran dari Nabi sebagai taman-taman syurga Di atas muka bumi Lebih-lebih lagi pembahasan yang kita akan bahas pada pagi ini Satu topik yang cukup menarik Iaitu keagungan Allah Topik yang akan kita bahas pada pagi ini adalah tentang Keagungan Allah Kebesaran Allah berdasarkan ayat 12 hingga 16 dari surat Al-An'am. <tuh> kita bacakan dulu ayat yang ke-12 sebagai pembukaan. Mudah-mudahan pengajian kita diberkati oleh Allah Azza wa Jalla. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل لمن ما في السماوات والأرض قل الله كتب على نفسه الرحمة لا يجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم fahum la yu'minun. Cukup kita baca satu ayat saja iaitu ayat yang ke 12 dari surat Al-An'am. yang menunjukkan betapa agung dan hebatnya Allah Azza wa Jalla. sebagai mukaddimah sebelum kita terjemah dan tafsirkan ayat tersebut pada ayat terdahulu Allah Subhanahu wa ta'ala telah menjelaskan tentang al usul salasa Al-usul salasah maknanya perkara yang paling penting Dalam kita beragama Al-usul salasah maknanya tiga perkara utama dalam Islam Pertama tentang mengesahkan Allah Tauhid. Yang kedua tentang ar-risalah kerasulan utusan nabi dan yang ketiga al-ba'ts yaitu kebangkitan pada hari kiamat. Itu sebabnya sebagaimana yang Ustaz sebutkan minggu lalu kalau rukun iman itu ada enam Yang disebut dengan rukun-rukun iman Ada tiga yang paling mustahak Dari enam Pertama Iman kepada Allah Iman kepada Rasul Dan iman kepada hari berbangkit Inilah yang kita maksudkan dengan al-wahdaniyah keyakinan kepada Allah yang Maha Esa kita tidak boleh sembah kecuali hanya Allah itu tauhid iman kepada rasul sebab beribadat pada Allah tak akan mungkin sempurna kalau kita tidak mendapat bimbingan dari Rasul. Ar-Risalah. Yang ketiga, untuk apa kita beribadah kepada Allah ikut cara Rasul sebagai persiapan untuk menghadapi hari berbangkit. Apalagi pada hari itu, yang paling menentukan nasib seseorang adalah hakimnya dan saksi. Siapa hakim pada mahkamah ilahi? Jawabnya Allah. Alaihissallahu bi ahkamil hakimin. Bukankah Allah itu hakim yang paling adil? Siapa saksi yang Allah akan panggil untuk mengadili umat manusia jawabnya rasul umat nabi Nuh dipanggil untuk jadi saksi nabi Nuh umat nabi Ibrahim yang dipanggil sebagai saksi oleh Allah adalah Ibrahim begitulah seterusnya dan untuk mengadili umat akhir zaman yang diadili adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sesuai dengan ayat 143 Al-Baqarah wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida Rasul yakni Nabi Muhammad akan menjadi saksi ke atas kamu Oleh sebab itu bila beribadat mesti lillahi taala ikhlas semata-mata untuk Allah. Dan yang kedua, amal tersebut mesti ikut cara yang telah diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiga rukun iman inilah yang dipanggil dengan tonggak akidah. Kalau enam itu rukun iman, sedangkan yang tiga ini tonggak iman. Yang dipanggil juga dengan al-usulus salasa. Umat Islam tidak akan bahagia. Lebih-lebih lagi ketika berada di alam barzakh. Dan di alam akhirat, kalau tidak mantap tiga perkara ini, iman pada Allah yang Maha Esa, beriman kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan hari berbangkit. <tuh> Setelah Allah menyebut al-usul salasah yang tiga itu. Pada ayat yang kita bacakan tadi iaitu ayat yang ke-12 sampai ayat yang ke-16 sebenarnya Allah menceritakan perkara yang sama cuma Allah Subhanahu taala gunakan bahasa lain tetap perkara yang disebut itu adalah perkara yang sama. Al-usul salasah. Tapi redaksinya, uslubnya, bahasanya dalam bentuk pertanyaan. Ingat dalam kaedah bahasa Arab. Kaedah ilmu tafsir. Allah subhanahu wa ta'ala apabila bertanya tentang sesuatu, di dalam Al-Quran menunjukkan perkara itu sangat penting. Sangat penting. <coughs> Ustaz buat contoh. Firman Allah dalam surat Sof. Allah berfirman, Ya ayuhalladzina amanu, Hal adullukum ala tijarah, Tunjikum min azabin alim. Jadi hey, orang-orang beriman. Maukah aku tunjukkan kamu sekalian, Jalan atau cara, Agar kamu boleh terhindar dari azab yang pedih. Mau tak? Ayat 10 Dari surat saf Setelah Allah bertanya Allah sendiri yang jawab Tu'minu nabillahi wa rasuli Wa tujahiduna fi sabi Bi amwalikum wa anfusikum Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Hai hey, orang-orang yang beriman. Maukah kamu sekalian aku tunjuk suatu perniagaan atau suatu cara sehingga kamu terhindar dari azab yang pedih iaitu azab neraka? Kamu mesti beriman kepada Allah dan rasulnya. Dan kamu mesti bersungguh-sungguh Di jalan Allah Sama ada Melalui hartamu Atau melalui dirimu Maknanya beramal saleh, Taat Allah Taat Rasul Zalikum khairul lakum in kuntum ta'alamun Yang demikian itu Better for you lebih baik bagimu sekiranya kamu tahu. Sekedar nak buat contoh. Ayat Quran bila bunyinya dalam bentuk pertanyaan, mesti perkara itu perkara yang mustahak dan penting. Nah, macam itulah ayat ini. Walaupun yang dibincangkan perkara yang sama, al-usulus salasah, mentauhidkan Allah beriman kepada rasul beriman kepada hari berbangkit Allah ulang sekali lagi pada ayat-ayat ini perkara yang sama tapi dalam bentuk pertanyaan Cuba ustaz ulang sekali lagi ayat yang dibaca tadi <tuh> Qul limaum ma fi al-samaوات wal-ard. Katakan hai Muhammad. Kepunyaan siapakah apa yang ada di langit dan di bumi? Milik siapa? Apa yang di langit dan apa yang ada di bumi? Qulillah. Katakan, hai hey Muhammad, kepada mereka yang tak beriman kepadaku. Semuanya adalah milik Allah. Langit, bumi, apa yang terdapat di antara langit dan bumi, lillah, milik Allah. Bukan milik kamu. Kemudian Allah jelaskan tentang dirinya, Kataba ala nafsihi rahmah. Allah subhanahu wa ta'ala telah mewajibkan ke atas dirinya kasih sayang. Dia telah menetapkan atas dirinya kasih sayang. Allah subhanahu wa ta'ala telah menetapkan ke atas dirinya rahmah kasih sayang. Dia sungguh-sungguh akan menghimpun kamu pada hari kiamat Yang tidak ada keraguan padanya La raibafi Sungguh Allah akan bangkit kamu nanti setelah mati Setelah melalui alam barzakh Kiamat terjadi semua kamu dari kubur masing-masing akan dibangkit Tak boleh diragukan larai Orang bafi Orang-orang yang merugikan dirinya mereka itu tidak beriman Oleh sebab itu kalau di dunia ini ada orang yang tidak beriman. Itulah dia orang yang akan rugi. Dengan rugi yang sebenar-benarnya. Oleh sebab itu, orang yang tidak beriman, orang yang tidak beriman pasti rugi. Ia membawa makna kalau tidak mahu rugi, kalau ingin bahagia mendapat nikmat syurga kamu mesti beriman dan iman yang nomor satu adalah mentauhidkan Allah la ilaha illallah tidak ada tuhan yang berhak disembah melainkan Allah Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan di dalam ayat ini bahawa dialah yang memiliki langit, bumi dan segala yang terdapat di antara keduanya, termasuk diri kita. Itu sebabnya apabila kita meninggal dunia, ungkapan yang kita dengar Inna Lillah wa Inna Ilahi Rajeun kita semua milik Allah. Dan kepada Allah kita semua akan kembali. Itu pun dah cukup dah. Dengan kata lain diri kita bukan milik kita. Isteri kita Bukan milik suami Ibu bapa tidak boleh kata Anak adalah miliknya tak. Suami isteri Kalaupun Mau digunakan istilah milik Hanya milik pakai saja Bukan pemilik yang hakiki Bila terjadi perceraian Dia milik orang lain lagi Bila mati Dia akan kembali kepada pemiliknya yang sebenar Untuk dia adili Di akhirat nanti Masalahnya Ketika dia adili Insan tersebut beriman Atau kufur Orang kufur orang kafir kafir dengan makna tidak beriman pasti rugi dan Allah Subhanahu wa taala yang memiliki makhluk keseluruhannya yang wujud hanya dua saja khaliq yang mencipta creator lawan dari kreator yang maha mencipta makhluk creation selain Allah semuanya makhluk langit bumi bulan bintang matahari air kayu binatang hatta malaikat semuanya makhluk <tuh> Cuma bila ditanya apakah Al-Quran itu makhluk, jawabannya Quran bukan makhluk. Sebab Quran adalah kalam Allah. Kalam Allah itu adalah sifat bagi Allah. Sebagaimana Allah tidak makhluk, sifatnya juga tidak makhluk. Hayat bagi manusia, manusia makhluk hidup bagi manusia juga makhluk sebab kehidupan manusia akan berakhir hayat bagi Allah al hayyu Allah yang maha hidup hidupnya sifat bagi Allah tidak makhluk sebab ia tidak berakhir dengan kematian jangankan kematian la ta'khudhuhu sinatun wa naum Allah tidak ngantuk dan tidak tidur Mati sementara tidur tidak. Jangankan tidur, mati sementara, ngantuk pun Allah tidak. Perhatikan Ayatul Kursi. Di situ saja dah nampak betapa keagungan, kebesaran, kehebatan Allah. Cuma Allah Subhanahu Wa Taala sebut tentang sifatnya. Inna Allaha lama Khalakal Khalqa, ktaba kitaban Indahu faul al Arsh. Inna rahmati tglubu ghatbi. Sesungguhnya setelah Allah selesai mencipta makhluk, begitu sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dari Abu Hurairah riwayat Bukhari dan Muslim setelah Allah mencipta semua makhluk lalu Allah menulis di dalam kitabnya Loh Mahfuz apa yang Allah tulis yang ada di sisinya di atas arash tulisan itu berbunyi sesungguhnya rahmatku mengalahkan murkaku. Rahmat Allah, kasih sayang Allah mengalahkan murka Allah. Allahu Akbar. Wa fi riwayatin, dalam riwayat yang lain, kata Nabi, Inna rahmati Sabaqat ghadabi. Dalam riwayat yang lain, Allah tulis, Sesungguhnya rahmatku mendahului murkaku. Bukan murka dulu, tapi rahmat Allah yang dahulu. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Kata Imam Al-Qurtubi ayat di atas menerangkan. Begitu juga hadis riwayat Bukhari dan Muslim di atas menerangkan. Bahawa dia, yakni Allah, maha penyayang kepada hamba-hambanya. Dia tidak akan menyegerakan azabnya. Menimpa umat manusia. tetapi senantiasa menerima taubat manusia. Jika mereka ingin kembali ke pangkuatnya yang disebut dengan taubat. Allah terima taubat manusia yang berdosa siang malam. Tak henti-henti. Ini diperkuatkan lagi oleh sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam dari Salman al-Farsi bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Khalaq Allah yawma khalq as-samawati wal-ardi 100 rahmah Allah Subhanahu wa ta'ala mencipta seratus rahmat seratus. Rahmat ketika mencipta langit dan bumi, minha rahmatun yatrahamu bihaal khulq, وتسعة وتسعون اليوم القيامة. Dari seratus cabang rahmat hanya satu rahmat saja yang Allah turunkan di dunia Dari satu rahmat yang satu itulah yang Allah turunkan itu berkasih sayanglah antara makhluk dengan sesama makhluk. Suami pada isteri, isteri pada suami, ibu bapa kepada anak-anaknya, anak-anaknya, cucu-cucunya kepada ibu bapa, nenek moyang bukan manusia saja saling sayang menyayangi antara binatang dengan binatang yang lain khasnya si ibu dan bapa terhadap anak-anaknya anak ayam ke anak kucing ke anak apa saja semua kasih sayang itu adalah serpihan dari satu rahmat dari seratus rahmat. Sedangkan sembilan puluh sembilan cabang rahmat itu. Allah tahan untuk Allah agih-agihkan pada hari kiamat. Allahu Akbar. Lihat betapa rahmatnya Allah. Allah keluarkan ma ma manusia yang ketika itu berada dalam neraka berkat rahmat Allah. Allah ampunkan dosa-dosa manusia yang melakukan dosa kerana dorongan hawa nafsu, kerana kejahilan. Tapi ada beza antara mukmin dengan kafir. Itu sebabnya ada beza Nanti kita akan belajar esok Surat Al-Fatihah Beza antara Ar-Rahman dengan Ar-Rahim Ar-Rahman ini Kasih sayang Allah tak pilih bulu Orang itu beriman ke? Atau orang itu tidak beriman? Allah Maha Pengasih tapi itu hanya di dunia. Walaupun orang kafir itu menyembah berhala, buat maksiat bermacam-macam, tapi Allah tetap beri mereka kesehatan. Allah beri mereka kekayaan. Tapi beza dengan rahim. Kalau rahman itu di dunia, kasih sayang Allah untuk semua, tapi rahim tidak rahim khas untuk orang-orang beriman pada hari kiamat nanti. Rahim inilah yang bakal diterima oleh orang-orang yang beriman di akhirat nanti. Walau dosa banyak macam mana pun, besar kemungkinan mereka akan mendapat serpihan daripada rahmat-rahmat Allah yang 99 cabang tadi. Adapun orang kafir no, no way mereka tak layak mendapat rahmat Allah di akhirat nanti Fa iza kana yawmul qiyamah akmalaha bihadhihi rahmah Maksudnya oleh sebab itu bila tiba pada hari kiamat Allah akan menyempurnakan rahmat tersebut yang 99 itu Itu sebabnya ada hadis Nabi. Ada manusia pada hari kiamat nanti tidak ada amal saleh yang dapat menyelamatkannya. Karena banyak buat dosa. Cuma dia beriman. Juga dia tidak dapat syafaat pertolongan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amal saleh tak punya syafaat tak dapat tapi dia tetap dikeluarkan dari neraka mengapa dia dikeluarkan dari neraka berkat rahmat Allah Allahu akbar Ustaz ada tulis perkara ini di dalam buku akidah Lihat buku akidah Ahlu Sunnah wal Jamaah jilid 1. Ada Ustaz tulis perkara itu. Rahmat Allah. Luar biasa. Allah subhanahu wa ta'ala menjelaskan dalam ayat di atas tentang rahmatnya yang maha luas. Mencakupi segala-galanya. kasih sayangnya mendahului kemurkaannya senantiasa dikaitkan dengan sikap makhluknya sendiri sikap makhluknya sendiri bagaimana tidak manusia dicipta oleh Allah dengan fitrah salimah naluri yang selamat akal yang waras. Sudah akal yang waras pula Allah beri hidayah dengan menurunkan kitab dari langit untuk akhir zaman namanya Al-Quran. Allah utus rasul pula yang ditugaskan untuk explain apa yang ada dalam Al-Quran. Semua itu adalah rahmat daripada Allah. Dalam Quran dijelaskan oleh Allah apakah amalan-amalan yang boleh membawa kamu kepada kebahagiaan dunia, alam kubur, alam akhirat. Dalam Quran dijelaskan oleh Rasulullah apakah perkara-perkara yang boleh menghindarkan kamu dari api neraka? zina, minum arak, judi, rasuah, duraka pada mak bapa. Semua Allah dah beritahu. Untuk mendapat reda Allah, buat ini, ini, ini. Ingin terhindar daripada murka Allah, jauhi ini, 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 ini. Akal diberi. Oleh sebab itu siapa yang perlu dipersalahkan apabila manusia nanti dihumban dalam api neraka? Siapa yang perlu dipersalahkan? Andai kata nanti di alam barzakh, alam kubur, tidak mampu menjawab soalan mukar akhir. Siapa yang perlu dipersalahkan? Memang ada manusia yang akan selamat. Siapa manusia gila? Majnun. Selagi kita tak mau dikatakan manusia gila, kita mesti ikut ketentuan-ketentuan tadi. Rasul telah diutus. Al-Quran telah diturunkan. Tak ada hasrat langsung nak belajar tafsir. Dah belajar tajwid, langsung tarannum. Gaya. Padahal Al-Quran diturunkan untuk dijadikan pedoman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus untuk dijadikan contoh teladan, role model. Siapa yang perlu dipersalahkan? Selagi anda insan yang berakal, tidak gila, anda akan berhadapan dengan masalah nanti di akhirat. Andai kata dalam hidup ini tidak taat kepada Allah, tidak taat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya ilmu tafsir, ilmu hadis, ilmu akidah sangat mustahak untuk kita pelajari sebelum kita meninggal dunia. Allahu akbar. sebabnya Allah SWT gunakan istilah dalam surat Zuhruf ayat 76. Apa kata Allah? Wa ma zalamnahum walakin kanu zalimun. Bukan kami yang menganiaya mereka. Tapi mereka lah sebenarnya yang telah menganiaya diri mereka sendiri. Dah diberi panduan Al-Quran. Diturunkan Rasul untuk membimbing. Quran tak dipedulikan. Sunnah Nabi tak dipedulikan. Allahu Allahu Akbar. Bila ditegur marah Itu sebabnya para pendakwah yang memahami hakikat ini Mereka tak pernah takut untuk menyampaikan kebenaran Sampaikan Orang mau ikut Alhamdulillah Orang tak mau ikut tanggung sendiri Kita boleh katakan kepada mereka Bukan kami yang zalimi awak Kalau awak dihumban dalam api neraka tapi awak sendirilah yang memilih jalan itu. Tak mahu terima nasihat. <coughs> Fahum la yu'minun, mereka tidak beriman. Ini masalah besar. Jadi ustaz ulang sekali lagi, al-usulu salasa. Dalam hal ini Allah bentukkan dalam bentuk lain iaitu dalam bentuk pertanyaan. Siapa Allah itu? Yang punya sifat rahmatnya luar biasa. Siapa Nabi Muhammad? Apa yang boleh menolong kamu di akhirat nanti? Ketika dibangkit dari kubur. Iman. Iman. Kemudian Allah teruskan pada ayat 13. Walahu masaka fil laili wan nahar wa sami'ul alim. Dan kepunyaan Allah lah segala yang ada pada malam dan siang hari. Bukan langit bumi saja. Siang milik Allah, malam milik Allah. Dan dia Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Tak ada sedikit pun Yang tersembunyi di sisi Allah Mereka Yang menyia-nyiakan modal utama Mereka yang menyia-nyiakan modal utama fitrah salimah badan sempurna sehat akal waras tidak gila ta maaf kalau ustaz gunakan bahasa kasar ada BA ada master ada PhD maknanya akalnya waras ada rasul untuk dijadikan contoh. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Ayat 21 Al-Ahzab. Pada diri Rasulullah bagi kamu terdapat contoh teladan yang terbaik. Mendengar Al-Qur'an dibaca. Sungguh banyak disebut berkali-kali tentang rahmat Allah. Tapi mereka tetap saja tidak mau beriman. Nauzubillahi min zalik. Ustaz tertarik dengan satu berita. Baru-baru ini kan ada tanah Jelus longsor di masjid India Satu wanita India kalau tak salah masuk dan satu lagi India yang berada di samping kakinya masuk tetapi dia sempat melarikan diri Akhirnya lelaki India itu memeluk Islam. Mendapat hidayah daripada Allah. Dengan masuknya wanita tersebut lalu mati beberapa hari kemudian baru dapat ditemui jenazahnya lelaki tersebut. Akhirnya memeluk Islam. Melalui peristiwa tersebut Masya Allah beruntungnya dia. Begitu kalau Allah ingin beri hidayah. Tapi sayangnya, Quran diturunkan untuk dijadikan hidayah pedoman. Rasul diutus untuk dijadikan contoh teladan. Umat Islam mau tak mau saja ikut sunnah Nabi mau tak mau saja ikut al-Quran jangan terlambat sila fikir ayat ini mengajak kita supaya fikir tak mengapa terlambat umur 60 70 baru mau belajar Quran tafsir sunnah no problem Sebagaimana kata pepatah Better late Than never Terlambat lebih baik Daripada tidak sama sekali Pokoknya mesti ada azam Walaupun baru 2-3 hari Punya keinsafan Untuk menjadikan Quran dan Sunnah sebagai pedoman Setelah 3 hari meninggal dunia Setelah ada azam Segala kejahilannya masa lampau Diampun oleh Allah subhanahu wa ta'ala Itu kelebihannya Hadirin dan hadirat rahimahkumullah Jadi kalaulah demikian sempurna sifat Allah Kalaulah demikian sempurnanya sifat Allah Lalu di mana letaknya akal yang sempurna? Yang masih lagi berbuat syirik. Di mana letaknya akal yang sempurna? Kalau beribadat tambah sana tambah sini, tidak ikut cara Rasulullah. Kalaulah demikian keadaannya, kedudukan orang tersebut sama dengan dalam bahasa Arabnya majnun, orang gila. Tunjuk ajar dari Allah dah begitu gamblang. Jelas, clear. Aku tinggalkan dua pedoman untuk mewahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tak akan sesat selama-lamanya. Quran dan Sunnah. Orang yang ikut Quran dan Sunnah dicemuh dan dicaci. Dituduh sebagai pemecah belah. Suara siapa sebenarnya itu? Kalau tidak suara syaitan. Syaitan memang menginginkan agar kita bersama-sama mereka masuk neraka. Apalagi makna syaitan Ba'idun anil haq Segala yang ingin menjauhkan kita Dari kebenaran <tuh> Itu Sebabnya Allah subhanahu wa ta'ala bertanya Bertanya lagi Suruh Nabi Muhammad bertanya Kepada penyembah berhala Qul aghairallahi Atakhidhu waliyah Fatirissama samawati wal adh وَهُوَ يُطْعِمُ وَلَا يُطْعَمْ قُلْ إِنِّي أُمِرْتُ أَنْ أَكُونَ أَوَّلَ مَنْ أَسْلَمْ وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُشْرِكِينَ Katakan, hai Muhammad, kepada mereka, apakah aku akan jadikan pelindung-pelindung selain Allah yang telah menjadikan langit dan bumi? Padahal dialah Allah yang memberi makan dan dia tidak diberi makan. Katakan hai hey Muhammad sesungguhnya aku diperintah supaya menjadi orang yang pertama menyerahkan diri kepada Allah. Dan jangan sekali-kali kamu masuk golongan orang-orang musyrik. Lihat Allah suruh Nabi Muhammad katakan kata-kata yang tegas itu kepada penyembah-penyembah berhala musyrikin Mekah. Walaupun mereka kata kami menyembah berhala itu supaya berhala-berhala dekatkan diri kami kepada Allah. kami sembah berhala kerana itulah sembahan nenek moyang kami kami tidak akan ikut kamu hai Muhammad itu kata Abu Jahal itu kata Abu Lahab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disuruh lagi oleh Allah supaya mengatakan qul inni akhafu in asaitu rabbi azab min azim katakan ya Muhammad kepada mereka sesungguhnya aku takut akan azab hari yang besar yaitu hari kiamat jika aku mendurhakai Tuhanku buat syirik itu durhaka nomor satu. Selain syirik adalah satu-satunya dosa yang Allah tidak akan ampun bila tidak segera taubat. Malah syirik Allah kata boleh menghancurkan segala kebaikan. Lihat ayat 65 surat Az-Zumar. Lain asyrakta layahbatanna amaluk walatakunanna minal khasirin. Jika kamu mempersekutukan Tuhan, jika kamu berbuat syirik, ni saya hapuslah, musnahlah, hancurlah amal-amal salehmu dan tentulah kamu kelak di akhirat termasuk orang-orang yang merugi. Sebab gara-gara syirik Semua amal akan jadi hancur dan musnah Semua ini Allah sebut dalam Al-Quran Cuma selama ini kita baca Quran Khatam berkali-kali Cuma tidak faham kalau tidak faham macam mana anda ambil pengajaran dari Al-Quran. Itu sebabnya buat ke sekian ratus kali Ustaz ulang. Kewajiban umat Islam terhadap Quran ada lima. Bukan dua. Bukan iman dan baca. Saja, tidak. Ada tiga lagi. al iman bihi beriman bahwa ia kalamullah. Betul? Tilawatuhu baca dengan tajud yang betul. Makhraj yang betul. Baru dua Ada tiga lagi Apa dia? Yang ketiga Al-fahmu bihi Memahami Al-Quran Sebab Quran diturunkan untuk dijadikan pedoman Macam mana nak dijadikan pedoman Bila Quran dibaca tak faham Dah faham baru yang kelima Maaf yang keempat Al-amalu bihi Amalkan Suruhan-suruhannya Laksanakan Larangan-larangannya dijauhi. Itu baru namanya amal. Dah amal pun masih ada lagi. Kewajiban yang kelima. Tablihu ilal akharin. Sebar-sebarkan. Sampai-sampaikan. Kepada orang lain. Sebagaimana yang Ustaz buat sekarang ini. Lima kewajiban Bukan dua Sampai di mana kita telah laksanakan Kelima-limanya ini Inilah Yang menjadi penyebab Dapat tidaknya kita nanti menjawab soal Mukarwan akhir Buat semampu yang boleh Selanjutnya pada ayat berikut ayat yang terakhir Allah menyatakan keadaan golongan yang mendapat keberuntungan di hari akhirat Siapa yang mendapat keberuntungan di hari akhirat Allah sebut Mai yusraf anhu yawma idhohum faqad rahimah Wadhalikal fawzul mubin Barang siapa yang dijauhkan Azab daripadanya pada hari itu Iaitu pada hari kiamat Siapa yang dihindarkan dari azab Siapa yang dihindarkan dari siksaan Maka sungguh Allah telah memberi rahmat kepadanya Dan itulah keberuntungan yang nyata Allahu Akbar Syekh Abdul Rahman As-Sa'di berkata, Berang siapa yang dihindarkan dari azab Allah pada hari kiamat, maka dialah orang yang mendapat rahmat Allah. Artinya, berang siapa yang terselamat dari azab Allah pada hari itu, maka dialah orang yang berjaya dalam pengertian yang sebenarnya. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan ini. Itu sebabnya mendapat ridha Allah adalah sesuatu yang sangat dituntut. Melebihi daripada syurga itu sendiri. Sebagaimana takutnya kita terhadap murka Allah melebihi daripada takut kita kepada neraka. Itu sebabnya kita perasan ke atau tidak. Bunyi doa yang diajar oleh Nabi. Allahumma inni as'aluka redaka wal jannah. Ya Allah aku mohon kepadamu redamu dan syurga. Lihat. redha disebut dahulu baru syurga. Sebab hanya orang yang mendapat reda Allah layak masuk syurga. Dan pada masa yang sama kita minta dilindungi. Dari murka Allah dan neraka. Disebut murka dulu baru neraka. Wa a'udzubika min ghadabika wan nar. Min sakhatika wan nar. Dan aku mohon dilindungi ya Allah dari murkamu dan neraka. Disebut reda dulu baru syurga. Disebut murka dulu baru neraka. Ini memberi isyarat. Selagi hayat di kandung badan, kita mesti berusaha untuk mendapat reda Allah. Dengan melalui reda Allah, baru kita layak masuk syurga. Macam mana cara untuk mendapat reda Allah? Buat suruhan. Jauhi larangan. Macam mana seseorang mendapat murka Allah? Suruhan tak dibuat, larangan dilanggar. Ekoran daripada murka Allah akhirnya dihumban dalam api neraka na'udzubillahi min zalik mudah-mudahan penjelasan tentang topik keagungan Allah dalam ayat-ayat tadi membuat kita menjadi muslim muslimat mukmin mukminat yang mendapat dan layak mendapat redha Allah dan selanjutnya layak mendapat nikmat kubur dan syurga pada hari kiamat nanti amin ya rabbal alamin